Nih, memang. Diam, diam. Hei. Nyong. Meong. Dir, meong dir. Meong. Ayo pose meong. Kalungan. Meong. Meong. Fotoan dir. Fotoan. Jatuh. Tinggali. Hing. Nih, he he he. Meong. Wes, nih meong. Meong. Wes. Keren. Wes, iya keren atuh, Meong. Ketantu bujur gitu. Meong. Meong. Wes, keren. Anjir. Mister Meong dengan kegagahannya. Dia si Meong. Oke, Meong. Nih, hujan kan? Masih ya. Capek kan, ha? We'll be right back.